Mungkin aku hidup dalam cinta, tiada kuasa mampu. Saya sangat bertuah dan happy sangat bila dapat tahu ke final untuk Suara Emas City 2010. Bagi persiapan untuk ke final ni, saya akan buat yang lebih baik lagi bagi minggu-minggu yang lepas. Kali ini untuk ke final, saya akan buktikan yang saya akan nyanyikan lebih bagus untuk tidak kecewakan para juri, penyokong-penyokong yang banyak menyokong saya, kawan-kawan. Menghalangnya, hentikan kata-kata. Sangat selesa dengan semua juri, tak kira yang mana mengomen baik ataupun buruk. Tu membuatkan komen-komen diorang tu membagi Wani semangat, dan Wani akan buat yang lebih terbaik. Dan semua juri memang okey lah bagi Wani, tak ada siapa pun yang Wani bagi kiri kasihkan. Bertulangkan dusta. Pesaing terdekat saya yang bakal berentak untuk ke final ni ialah Riza Hashim. Sebab Riza Hashim juga mempunyai suara yang hebat. Dia pula pandai, dia pula lebih pada lagu-lagu yang tradisional dengan lenggok-lenggok. Saya rasa dia adalah pesaing yang hebat untuk ke final ni. Wani dah mempelajari macam-macam benda yang berlainan, macam cara kita bernafas bila kita menyanyi. Lepas tu yang pentingnya bila nyanyi, jangan tiru macam Siti menyanyi, buat cara yang sendiri. Itu yang Wani dah belajar bila Wani masuk pertandingan ni. Memanglah lagu Siti, tapi dengan cara kita sendiri, kita kena tunjukkan itu adalah Wani. Macam tu. Lepas tu cara tips-tips nyanyi yang dah banyak belajar, yang dah Wani belajar, macam dari segi variasi, dinamik. Lepas tu yang penting buka mulut. Sebelum ni kalau nak menyanyi tu pun Wani macam susah nak buka mulut. Bila dah kena marah baru nak buka mulut. So suara kita boleh rasa suara kita lain bila kita dah buka mulut. Sebutan kita pun berbeza sangat dengan cara kita nyanyi tu. Wani akan buat yang lebih baik dan memastikan Wani akan mendapat juara untuk ke peringkat final ni. Dan Wani tak akan mengecewakan juri-juri serta penyokong-penyokong Wani yang telah banyak menyokong Wani daripada belakang. Dan Wani mengucapkan terima kasih banyak-banyak yang tak terhingga kepada mak ayah Wani, family Wani, kawan-kawan yang rapat dengan Wani, yang banyak menyokong Wani, yang mengajar Wani untuk lebih berkeyakinan tinggi untuk masuk ke Suara Emas City. Wani mengucapkan terima kasih banyak-banyak dan Wani doakan jangan lupa terus mengundi Wani supaya anda tahu yang mana lebih bagus untuk menjadi juara pada Suara Emas City ni. Terima kasih semua. I love you all.